Tuan Yang di-Pertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah pun menjawab dan kemudiannya memberikan rangsangan dan tahniah kepada saya dan rakan-rakan yang bertanding dalam dalam pemilihan parti baru-baru ini. Saya juga turut mengambil kesempatan untuk mengucapkan syabas dan tahniahlah kepada Yang Berhormat Menteri kerana Parti UMNO juga gentar dan takut membuat pemilihan. Akhirnya ditangguh. Ditahniahlah kerana takut. Dan kalau boleh ditangguhkan lama lagi, lagi elok. Tahniah. Yang keduanya saya dengar tadi bahawa di tempoh peralihan itu bakal-bakal bekas tentera ini diberikan segala-gala kemudahan untuk mereka terlibat dalam program selepas mereka bersara. Dan malangnya soalan yang ditanya oleh ramai tadi rujukan daripada ahli-ahli berhormat menunjukkan bahawa ianya penting dan kesan daripada peralihan itu barangkali tidak sesempurnanya. Maka soalan tambahan saya, dengan menyedari bahawa kedamaian dan juga kebaikan negara hari ini adalah hasil usaha pengorbanan angkatan tentera yang hari ini tak kurang 150,000 seluruh negara, mereka telah berkhidmat sepanjang tak kurang 21 tahun. Malangnya usia 40 tahun mereka bersara tidak digunakan sepenuhnya, khususnya bagi kebaikan negara. Maka saya merujuk kepada satu perintah, iaitu Perintah Majlis Angkatan Tentera PMAT bertarikh 29 Ogos 1973 perenggan 9 hingga 11, yang antara lain menyatakan bahawa setiap anggota tentera dan isteri mereka berhak untuk memohon 20 ekar tanah pertanian dan 2 tapak tanah perumahan daripada melalui kementerian kepada kerajaan-kerajaan negeri tertentu. Malangnya dilaporkan 99% daripada bekas tentera yang memohon itu tidak diberikan layanan dan tidak diluluskan. Dan akhirnya ramai di antara bekas tentera hari ini hanya sekadar menjadi pengawal keselamatan, jaga, driver ataupun kerja-kerja buruh kasar. Jadi saya merasakan amat sedih oleh kerana mereka telah pun berkorban menggadaikan usia muda mereka, menggadaikan masa berkeluarga dan sebagainya. Tiba-tiba selepas mereka memberikan pengorbanan, maka tidak dilayan begitu rupa. Saya jangka bahawa masalah ini bukan baru. Dan saya juga faham bahawa terdahulu daripada Menteri Pertahanan sebelum ini juga mempunyai soalan yang sama. Jadi soalan, kalau boleh saya nak cadangkan di sini dan saya minta pendapat daripada Menteri. Apakah boleh kalau kita jadikan bekas-bekas tentera ini menjadi salah satu syarat, misalnya dalam jawatan kuasa kemajuan kampung, mereka ini dipilih. Nama lagi pun jawatan kuasa keselamatan dan kebajikan kampung. Jadi sudah tentulah bekas-bekas tentera ini mereka ada kepakaran, mereka ada kemahiran dan mereka juga ada disiplin. Maka kalau mereka ini dijadikan sebagai ahli kepada JKKK, maka sudah tentulah dia memberikan manfaat di samping cadangan-cadangan yang lain. Jadi untuk itu saya mohon komen dan pendapat daripada Menteri supaya anggota keselamatan kita ini mendapat pembelaan daripada kerajaan dan juga Pakatan Rakyat, insyaAllah. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang Bertua, soalan yang beginilah yang memang kami harapkan. Kerana Yang Berhormat, lebih baiklah tangguhkan pemilihan daripada ada pemilihan tapi kalah. Jadi itu tak guna juga. Jadi untuk umur ini yang 40 hati Yang Berhormat. Ini pasal nak kekal lama jadi jawatan dari presiden tu. Jadi Yang Berhormat, untuk yang berumur 40-an tangguh-tangguh terus bubar je lah. Untuk yang berumur 40-an tu, memang keputusan MAT begitu. Tetapi kuasa untuk memberikan tanah itu adalah kuasa kerajaan negeri. Yang Berhormat, masa jadi Menteri Besar 11 bulan tu, Menteri Besar Perak, tak ada satu inci tanah pun bagi pada bekas tentera. Jadi dalam hal ini, begitu juga daripada JKK. JKKK ini adalah kuasa kerajaan negeri. Masa Yang Berhormat jadi Menteri Besar, tak lantik seorang pun jadi JKKK. Jadi eloklah kita cermin muka kita sendiri. Sebab kalau kita tepuk air di dulang, dia kena muka kita sendiri.
Yang Berhormat, saya cabar. Oh, saya cabar. Sekurang-kurangnya 20. Sekurang-kurangnya 20 ketua harus, kampung yang kami pilih di atas pilihan raya adalah bekas tentera. Dan kita, seorang bekas tentera itu seorang bekas tentera. Sebab kita ada pemilihan. Kita ada pemilihan, kita ada pilihan raya sekurang kampung. Sekurang-kurangnya 20 adalah ketua kampung. Menteri, cabar lagi. Ah, sudah aib. Menteri nak ada maklumat. Tuan Yang Bertua, bekas menteri besar yang dah hilang kuasa pun tak tahu peraturan dewan ni, nak hormat saja. Alah, menteri sudah menteri jawab tak betul. Menteri yang bohong begitu. Kita harus mengakui hakikat bahawa tanah semakin sikit dan tidak semua dapat diberikan tanah. Dan ini harus diakui hakikat. Saya fikir Yang Berhormat pada masa menjadi menteri besar pun tidak mampu untuk memberikan tanah kepada semua veteran tentera. Ini adalah realiti dan kita harus berpijak di bumi nyata.